Guys, ini adalah Realme Watch baru sampai. Okay, saya akan buka ni unboxing. Dah keluar dah satu jam. Yang paling perlu of the legend. Ada gunting. Ah, ada gunting tak? Ada apa? Tak. Sekejap guys, ada gunting. Okay, saya akan unboxing. Tapi sebelum tu glass display SpO2 monitor, oxygen monitor, watch strap displacement 24/7 heart rate monitor, daily activity tracking, 14 port mode. Okay. Please like the video guys and subscribe this channel. This channel, okay? Please like this video right now guys. Please like and subscribe this channel. Sayyidina Ali. Ini belakang. Come on, come on, like this video. You want to see more? Please like this video and subscribe. If you want to see more? Subscribe lah. Jom. Ambil bilik dulu guys. Ni untuk cas. Dipegang. No. Bagus. No. Tiga tunggu blader. Tunggu blader. Ini lepas kau tunggu blader. Ia kalau kita ia kena rekin. Ni. Realme Watch user manual. Satu iba. Cuba kasi cek. Download QR code. Sekejap. Nanti boleh guna tu. Dulu
untuk connect dengan phone. Sedap bau jam ni sebab dia bau. Sedap bau jam ni sebab dia bau. Pakai Bad Peppers Alonso. Ni hot air besar besar. Luino, Luino. Luino, stop for you. Tiga. Dua. Satu. Bila kita takut gini, raya dia dekat air mani. Raya dah nak apa-apa. Jadi kena buat pusing. Siapa air gapi aku buat boleh buat pusing. Dengan gitu, dia tengok di situ. Memang di situ. Memanglah, tapi kenapa? Memang gitu. Ya. Ni dia, dia rumah bos. Ada berapa? Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Okey, itu saja. Korang ni lah explore lah sendiri. Okey, bye.